Hi. How are you, Zayn? Hari ni Zayn dah setahun 6 bulan. Setahun 6 bulan hari ni. Happy birthday. Buat apa tu? Tak mau, Zayn? What are you doing, Zayn? Zayn buat apa? Ha? You mandi ke? Zayn, belum mandi lagi. Ha? Apa dia? Mana mama? Mama mana mama? Ha, Zayn? Mama mana? Boleh tak pakai? Boleh tak pakai kasut? Pandai tak?